Dengar ke Encik ni? Nampak tak cikgu share? Ha, respon. Nampak? Okay. Okay. So, kalau objek tu terendam uh, separuh dalam air, so daya apungan dia sikit lah ya. Ha, berapa daya apungan dia? Kalau so, macam ni. Kalau nak baca spring tunjuk 20 Newton masa awal-awal. Kemudian masuk air separuh jadi 14 Newton. So daya apungan ni berapa? Ha, respon. Yeah. 6. Ya. 6 Newton. 6 Newton ya. Daya apungan dia 6 Newton. Tapi kalau dia rendam objek tu sepenuhnya dalam air. Ha, so daya apungan dia berapa? Ha, lebih lah lagi kan. Ha, berapa? Asalnya 20 Newton. Tolak 10. Berapa? 10. Ha, 10 Newton. Okay. So kalau kamu timbang berat air yang tersesat ni pun dia akan dapat juga 10 Newton. Ha, ini kalau objek yang terbentang sepenuhnya dalam air. Kalau yang separuh dalam air ni, daya apungannya dia sikit lah 6, Newton. So yang berat air yang tersesat ni pun 6 Newton juga. Sebab itulah prinsip Archimedes menyatakan daya apungan sama dengan apa? Berat air yang disesakan. Ya, yeah. menyatakan daya apungan sama dengan berat air yang disesakan. Okey, next. Apakah daya apungan yang bertindak ke atas blok logam pada rajah 10.1B? Okey, apakah daya apungan? Dia tanya apakah daya apungan? Berapa newton? Maksudnya dia suruh apa? Dia suruh ki? kira. So berapa? 10.1B. Tengok mana 10.1B. Ah ha, ni 10.1B. So berapa daya apungan dia? 6 Newton. Ya, yeah, 6 Newton. Okay. So 20 Newton tolak dengan 14 Newton dapatlah 6 Newton. So inilah daya apungan dia. Tapi ramai dia tak buat pengiraan. Dia jawab dia jawab apa? Eh? Dia jawab bentuk ayat. Dia tak tahu. Cikgu tak sure lah. Dia tak tahu soalan ni suruh so, kira ke so dia tak. Dia confuse agaknya. Mungkin kamu tak biasa pun jawab soalan fizik. Kalau dia macam ni, apakah daya apungan? Dia suruh kira maksudnya. Eh? Ha, dia takkan kata hitungkan daya apungan. Dia cakap apakah daya apungan? Maksudnya dia suruh kira lah. Dah tajuk fizik kan? Dia suruh kira lah ni. Okay. Lepas tu, okay, kalau macam ni. Ha, yang ni dia suruh hitungkan. Okay. Hitungkan isi padu blok logam pada raja 10.1. Okey, dia dah bagi dah ketumpatan air dia. Ha, ni banyak ni ketumpatan air. So, macam nak kira, kita boleh kira lah isi padu blok pakai formula apa eh? Isi padu blok okey objek sama dengan isi padu air yang disesalkan. Ah ha, okey. Okey, so sekarang ni Maksud nak tahu berapa isi padu air yang disesakan ni? Okey, air yang disesakan yang mana satu ni? Air ha, mana ni Air yang banyak ni ke air yang sikit ni Kau nak tahu isi padu objek Air yang banyak Ya air yang banyak ni eh Air objek terendam sepenuhnya ni ha. So Kamu akan dapat isi padu air yang disesakan tu So macam nak dapat isi padu air yang disesakan Kita tahu berat kan Daripada berat Weight kan daripada berat ni kita boleh tahu dia punya G G sim betul tak? Kan? Ah ha, sebab berat kan W sama dengan MG kan? Weight sama dengan mass dalam gravity Ah ha, So kamu boleh tahu G sim So daripada G sim nanti Kamu boleh tahu lah dia punya isi padu Sebab kita ada ketumpatan air kan? Ketumpatan air sama dengan G sim bahagi isi padu Ah ha, Kamu dah tahu dah ketumpatan air dia apa? So kamu dah tahu jisim. So kamu boleh tahu dia punya isi pa, isi padu. Maksudnya kamu boleh dapat isi padu daripada ni, formula ni. Faham ni? Tak faham. faham. Okey. okay. So sekarang ni berapa dia punya berat air? Ha, ah berat air. Tadi Tadi daya apungan sama dengan berat air yang disesakan. So daya apungan dia berapa? 20 Newton tolak 10 Newton dapat 10 Newton. So ni daya apungan dia. Daya apungan dia 10 Newton. So daya apungan sama dengan berat air yang disesakan. So berat air yang ini pun 10 Newton. Betul tak? Kan? Okey daripada 10 Newton ni berat dia. Maksudnya cuba dapatkan dia punya jisim pakai formula ni lah kan Weight sama dengan mg ni So m sama dengan W per g Jadi 10 newton Bahagi dengan Gravity Gravity nak ambil o apa ha, 9.81 Jadi 10 bahagi dengan 9.81 Dapatlah lah 1.0 okay, kita ambil lah dua tempat perpuluhan so 1.0 2 kan unit apa unit unit dia K, kg kg 1.02 kg faham ke kan, eh? ni faham faham ah sebab ni sebenarnya graviti ni 9.81 N kg negatif 1 so N potong-potong tinggal lah kg so 1.02 KG negatif 1 buat ni atas So 1.02 KG So ni jisim dia 1.02 KG Dah dapat jisim Kita boleh lah Itulah jisim air So dah, dah dapat jisim air Kita boleh lah kira Dia punya isi padu air Pakai formula ni Ketumpatan ni ha, Sama dengan jisim Bahagi isi padu So nak dapatkan isi padu V sama dengan Ketumpatan Darab dengan jisim ha, Ni ketumpatan raw, raw So ketumpatan air berapa 1 darab 10 kuasa 3 kg meter negatif 3 darab dengan jisim 1.02 kg. So kamu akan dapat ah ha, berapa dapat? Dah, kira dah. Dapat berapa? 1 kosong 2 kosong kan? Betul tak? Betul. Ha ah, 1020 lepas tu a ah, unit dia Hmm. Ha, ah, apa unit je ni? Eh kejap, kenapa cikgu? Cikgu salah ke apa ni je eh? BPM. Eh, cikgu kena dibahagi ke? Ah, oh, patutlah. Silap-silap. Jap eh. V Rho sama dengan M So V sama dengan M bahagi Rho Okay M M dia 1.0 1.02 kg Bahagi dengan Ketupatan 1 Darat 10 kuasa 3 Kg meter negatif 3 Okay So 1.02 bahagi Ah, ha, so kamu akan dapat dapat apa? -apa? Dapatlah 1.02 darab 10 10 3. Negatif 3 kg potong-potong So meter negatif 3 bawah ni atas jadi apa? Meter Meter 3 Ah ha, Meter 3 so dapatlah ni isi padu air Okay so kalau ni isi padu air dia 1.02 darab 10 negatif 3 meter padu kan macam tadi ha isi padu air dia 1.02 darab 10 negatif 3 meter padu jadi isi padu blok pun sama jugaklah 1.02 darab 10 10 negatif 3 meter padu okey faham ke ni boleh ya. ha boleh Okey, lepas tu dia kata a uh, bajas 10.1 B dengan 10.1 C menunjukkan sifat padu air tersesat bertambah apabila bongkar logam diturunkan ke dalam air. Apakah yang akan berlaku kepada isi, isi padu air tersesat jika bongkah itu diturunkan lagi ke dalam air? Ah. Uh. Tadi kalau rendam sikit, rendam separuh, air yang tersesat pun sikitlah isi padu dia. Tapi kalau rendam sepenuhnya, Air yang tu sesaji lagi banyak lah. Tapi kalau dia bawa blok tu lagi ke bawah pun sama juga konsep dia tenggelam sepenuhnya juga. Adakah air dia bertambah? Uh, uh, ha, tak eh tak berubah. Sebab wala, wala sekali dia dah masuk, apa dah, sekali dia dah masuk sepenuhnya tenggelam, so tak kisahlah blok tu ke bawah lagi ke apa ke, ah ha, dia masih sama juga. Dia masih tenggelam sepenuhnya. Okay, so dia banyak tu jugalah dia takkan akan berubah. Jadi isi padu air yang tersesat tu tak berubah. Okay. Ha, tidak berubah. Walaupun dia bawa blok tu ke bawah lagi kan. Ha, dia masih tenggelam sepenuhnya sama juga macam tadi. So isi padu air dia sama jugalah tak berubah. Dia yang berubah kalau yang tenggelam separuh. Ha, tenggelam separuh sikit lah. Okay. Kalau tenggelam sepenuhnya banyak lah. Faham oh, ni? Boleh. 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 Okey, boleh. Okey, lepas tu Okey, kenderaan penyelam laut DSB diperlukan oleh satu syarikat Pelombongan laut nak menjalankan operasi penyelamat laut dalam. Kenderaan mesti dapat tenggelam dan timbul dengan cepat. Bergerak dengan kelajuan mengufuk tinggi dan membawa sejumlah anak kapal dengan selamat. Okey, pastikan bila dalam jawapan tak ulang balik ayat ni eh. Ah ha, kamu tak ulang balik ayat-ayat dalam soalan ni. Ah ha, kamu kena ubah sikit. Contoh ni kan, kalau nak jawab timbul kan, timbul. Kamu tulislah. Terapung. ah ha, terapung. Okay. janganlah buat timbul kena ubah sikit, ubah sikit. Okay, okay. So kita nak DSV tu apa? Deep ni eh, deep submergence vehicle. Ha, okay. Okay, so dia nak bentuk apa ni? Okay, selalu ni kan kita tak panggil lonjong eh, kita panggil larus. Cikgu tak tahu kenapa dalam soalan ni buat lonjong. Lonjong tu larus lah. Okay, so kamu nak Kapal selang bentuk apa ni? Bulat ke? Lonjong. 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 Ah, ha, lonjong kan. Okey, sebab apa? Ah, ha, sebab apa? Jap. Jap mana Okay Okey, dia kalau macam kalau kapal terbang lain eh, kalau kapal terbang kita panggil bentuk dia apa? Dia tak lonjong, kita panggil Sekejap aspek sebab Okey kalau apa-apa uh, -apa, Kederaan yang aa, yang bukan bawah bawah air, yang bukan dalam air kan, yang dekat udara Kita panggil bentuk dia aero Macam kapal terbang kan, bentuk dia aero Aerodynamic uh, Aerodynamic bentuk dia So, kalau dia untuk kurangkan apa ni, kurangkan Rintangan apa kalau udara? Kurangkan rintangan udara udara. Okey ni contoh kapal terbang lah. Okey ni contoh kapal terbang. Tapi kalau yang dalam laut dalam laut kita panggil bentuk bentuk larus. Ha bentuk larus. Ataupun dalam soalan ni dia buat apa lonjong. Ha so kurangkan bintangan apa ni? Kau tadi bintangan udara so ni kurangkan bintangan apa? Air. Ah, Bintangan, bintangan air. Jadi kat sini ah, buatlah bentuk je kamu nak bentuk lonjong. Okay. Bentuk lonjong. Dalam English kita panggil streamline Ha. Sepatutnya larus eh. Tak tahu kenapa dia buat, dia buat lonjong. Bentuk lonjong kurangkan bintangan air. Kurangkan bintangan ai tapi kalau kapal terbang kita panggil bentuk dia aerodinamik ah ha, kurangkan rintangan udara so beza eh aerodinamik dengan larus lonjong ni boleh beza tak boleh boleh okey lepas tu Ada yang bagi jawapan supaya halaju dia maksimum ah ha, pun boleh okey Yelah bila dah tak ada bintangan hal laju dia maksimum lah kan Supaya hal laju dia maksimum ha, Contoh tadi dalam soalan dia buat apa? Dalam soalan Dalam soalan dia buat ni yang kelajuan mengufuk tinggi kan ha, Kamu tukar lah ayat sikit hal laju maksimum ha, kan? Maksudnya jangan ulang balik ayat dalam soalan tu Ubah sikit Okey lepas tu nombor dua Isi padu tangki balas Oh, dah kumpat dah. Okey, isi padu tangki. Tangki balas tu nak apa, tinggi ke rendah? Tinggi. No. Ah, ha, tinggi eh. Jangan sebut ni pula 9000 liter. Tak boleh tulis nombor. Dia kena buat tinggi ke rendah. Okey, supaya apa ni? Kenapa nak nak tinggi? Ya, kenapa dia terbawa ke sini. Ni aku dah lihat laju maksimum. Okey, si padu tangki balas ni nak tinggi supaya Okey, ada yang dia ulang balik jawapan, dia ulang balik jawapan dia nak tenggelam, tenggelam dengan cepat. Ah, ha, dah salah lah tenggelam. Sebab dia ikut dalam soalan ni. So dia kena tukar ayat sikit. Macam nak tukar ayat tenggelam tu. Oh? Kamu boleh kata kan bila tangki balas tu isi padu tinggi kita boleh isi air banyak kan dalam tangki balas tu so supaya tangki balas dijadikan ber berat betul tak so supaya berat berat melebihi melebihi daya apungan ah ha, berat melebihi daya apungan ataupun jawapan lain boleh apa memuatkan memuatkan air laut memuatkan air laut dengan dengan banyak. ah, ha. Boleh? Faham? Faham. Okey, lepas tu bilangan tangki udara termampat. Ah, ha, tinggi ke ba banyak ke sikit bilangan tangki udara termampat? Maksud nak isi banyak. udara. Nak isi udara. Ha, banyak kan? So kamu buatlah bilangan bilangan tangki udara termampat termampat aa, banyak. Okey sebab apa? Tadi tangki balas tu untuk isi air supaya ber dia berat boleh me melebihi daya apungan so dia boleh tenggelam. Ni kalau tangki udara dia nak bagi apa sebenarnya ni? Ko tangki udara ni. Ah, ha, respon. Tadi nak bagi tenggelam ini tangki udara nak bagi apa? Bagi timbul. ah ha, nak bagi timbul. So nak buat ayat selain daripada timbul kita buat ayat apa? Daya apungan melebihi berat. Okay. ah ha, daya apungan melebihi berat. Okay, supaya dia boleh terapung. Boleh? Boleh. Okay. Ataupun kita juga guna bilangan tangki udara yang termampat ni juga sebagainya eh nak buat oksigen untuk anak kapal. Ah ha, so dia juga sebagainya juga bekalan oksigen. Okey. Ah ha, bekalan oksigen untuk anak kapal. Adalah cara dia orang kan nak buat oksigen daripada tangki udara ni. Okey. Lepas tu nombor 4. Tekanan maksimum yang dapat ditahan tinggi ke rendah? Tinggi ah ha, tinggi ha, ini ni. Ha, bayangkan ni, Ini semua nombor ni. Bayangkan kalau pelajar tu jawab tekanan maksimum dia 61 ATM, dah rugi satu markah. Lepas tu bilangan tangki udara 20, ha, dah rugi satu markah. Isi tangki balas 9,000 liter dah rugi satu markah. Tiga markah dia rugi. Sebab tu lah bila cikgu ajar, fokus eh. Kena ingat, jangan tulis nombor. So tekanan maksimum yang dapat ditahan yang dapat ditahan tinggi. Sebab apa? Sebab kapal selam tu dia akan berada di dasar air laut kan. Bawah sekali kan. Bila bawah tekanan dia tinggi ke rendah dalam air laut? Tinggi. Tinggi kan. Ha. So dia akan untuk menahan lah. Untuk menahan. Oh, apa ni? Menahan tekanan tekanan air laut ah ha, tekanan air laut yang meningkat yang meningkat dengan kedalaman kan makin dalam makin tinggi tekanan air laut so kita nak kapal selam yang boleh menahanlah tekanan supaya kapal selam tak pecah okey jadi saya pilih saya pilih apa hmm. Ah ha, saya pilih P satu maka sebab ha, ah Sadina balik. Bentuk dia lonjong. Pastu sepatu tangki balas je. Tangki balas je tinggi kan. Ah ha, Sadina balik, okey. Boleh. Boleh. Okey, lepas tu kita buat pula apa lagi? Soalan G eh. Okey bagaimanakah situasi ini terjadi Wajah 10.2 menunjukkan seorang budak lelaki menolak sebiji bola ke bawah permukaan air yang Apabila dilepaskan bola itu meluruh ke atas aa, Biasa jadi kan tekan bola, bola tu ke atas kenapa dia ke atas sebab terhasil daya apa ni Daya Apungan aa, Daya apungan So ada empat markah, empat poin lah So kamu boleh jawab aa, Bila aa, bola bola menyesakan air. So terjadilah apa lepas tu berdasarkan prinsip a uh, prinsip Archimedes hmm, kamu tulis prinsip Archimedes pun dah dapat markah kedua. Uh, lepas tu, berdasarkan prinsip Archimedes apa? Daya apungan sama dengan berat yang ha, berat yang tersesat. Ah, berat yang tersesat. Okay? Yang disesakan. Ah, ha, dah apa dah? Dah tiga markah. Lepas tu yang keempat. Kamu boleh explain. Ah, ha, daya apungan. Daya apungan lebih tinggi. Kan lebih tinggi. Daripada berat bola. Ah, ha. Lepas tu kamu boleh jawab lagi dah dah 4 poin 4 mangkal lah nak tambah lagi boleh je kan tengoklah mana mana kan janji dapat poin tak kalau tak sure kamu punya ayat tu dapat poin ketak eh amboklah banyak-banyak ayat eh ha mana yang mana yang kena kenalah ah ha, kamu boleh jawab pasal bola tu juga bola tu dia naik atas sebab bola kurang tumpat kan eh? kurang tumpat daripada daripada air yang eh? sebab tu bola tu naik atas pun boleh Ataupun kamu nak jawab air Air lebih Tumpat Lebih tumpat daripada bola Pun boleh Okey Faham Faham Okey tinggal bagian C Boleh ke lagi ni 15 minit Boleh 15 minit Tahan ke Boleh boleh Okey jap 15 minit lagi okay. Ni Okey ni apakah masuk indeks biasan. Okey yang ni kan ada banyak kan formula kan. Ha yang ni kita boleh pakai formula. Kamu boleh bagi formula yang ni indeks biasan. Macam nak kira indeks biasan? sin i per dengan sin sin r kan. Ah ha, ataupun kamu boleh bagi ah ha, indeks biasan sama dengan halaju cahaya laju cahaya dalam vacuum sama dengan laju cahaya dalam medium. Jadi banyak formula indeks biasan ni ataupun boleh bagi indeks biasan sama dengan apa? Satu persinsi. Satu, ha, satu persinsi. Ha. Ada tiga. Tapi bila bila bagi maksud make sure kamu buat dalam bentuk ayat. Okay, so nak buat dalam bentuk ayat ini. Indeks biasan ialah ialah nisbah nisbah apa ni? Nisbah sin R kepada sin R. Ah, ha, sin sudut tuju kepada sin sudut biasan. Ataupun kamu boleh buat indeks biasan ialah sin I apa sign R. Ha, janji buat bentuk ayat. Faham tak maksud cikgu? Faham? Faham. Ha, okay. Ramai jawab Indeks biasa ialah sudut tujuh per dengan sudut biasa. Dia lupa nak buat perkataan sign. Ha, dah salah lah. Okay. Ha, so kena jangan lupa perkataan sign ni. okey Indek biasa ialah nisbah sign I kepada sign R ataupun sign I per dengan sign R nak rajin lagi buatlah Sign Sudut tujuh Per Sign sudut biasan Kan Buat simbol je pun tak apa Ataupun nak nombor dua Punya formula pun boleh Okay Hak laju cahaya Apa Indeks biasa ialah Hak laju cahaya dalam vacuum Per Dengan Hak laju cahaya dalam Medium Ataupun Indeks biasa ialah Nisbah Hak laju cahaya dalam vacuum Kepada Hak laju cahaya dalam Medium Ataupun nak buat Formula nombor tiga Indeks biasa ialah Satu per Dengan sign C Okay nak explain lagi C tu sudut genting pun boleh. Nak buat C je pun tak apa. Okay. Faham tak? Boleh? Haa ah, boleh. Okay lepas tu ha, ni pembandingan ni. Bandingkan sudut biasan. Satu lepas tu bandingkan indek biasan. Lepas tu bandingkan ketumpatan. Haa. So ada tiga pembandingan. Okey, dah, dah, dah dapat tiga pembandingan dia suruh buat hubungan. Hubung kaitkan antara sudut biasa dengan indeks biasan Lepas tu hubungan antara indeks biasa dengan ketumpatan. So ada lima. ah lima poin lima markah. Jadi macam nak buat pembandingan, kita buat apa dulu? Kita buat jadual kan? Okey, so kamu buatlah. Yang ni apa? Uh, ni raja 11.1 Yang ni raja 11.2 Ataupun boleh buat yang ni medium X Yang ni medium Y Okay Aspek pertama dia suruh bandingkan Sudut biasan Sudut biasan So tengoklah kat sini gambar dia sudut biasan dia yang ni 35 darjah, yang ni 25 darjah. Ha, siapa lagi tinggi? 35. Eh, siapa lagi tinggi lah? 30, eh, siapa lagi tinggi? 35 ke 25? 35. Ha, okay, 35 kan? Okay, so rajah 81, sudut biasan dia tinggi. 82, rendah. Okay, yang ni kebanyakannya semua orang betul. Sebab, sebab dia nampak dalam gambar. Tapi ada juga budak salah. Kat mana dia salah? Dia, salah yang indeks biasa yang pula. Cikgu tak sure kenapa dia salah indeks biasa. Cikgu rasa sebab dia tak baca ayat yang ni. lah. Tak baca ni eh. Kamu baca tak ni? Baca. Ah ha, Dia tak baca kot yang ini. So kan dia tak tahu indeks biasa dia. Sebab dia cari tak ada kot dalam gambar ni. Dia bukan sangat tengok gambar ya. kamu pun tengok juga dalam soalan tu. Dia ada benda-benda yang tersembunyi. Ha ni, indeks biasa medium X yang ni 1.51. Yang ni medium Y ni 2.05. Ha kan dah ada jawapan dia. Ya? So indeks biasanya apa? Bajah 11.1 adalah rendah. Ah, ha. Lepas tu ni ni tinggi. Tinggi. Tengok bila dah nombor dua dia tak tahu. So kan nanti dia ada masalah bila buat hubungan. Tak ada makalah untuk hubungan ha. Kan dah sayang Kan Okay lepas tu nombor tiga Ketumpatan Okay ketumpatan memang dia tak ada bagi hindah dalam ni Tapi dia dah bagi hinda. Kalau indeks biasan dia rendah Ketumpatan dia apa Tinggi Eh hey, indeks biasa rendah Okay paling rendah indeks biasan udara eh Udara kan indeks biasan dia 1.00 ha. Dia lah paling rendah pun So bila kamu kira indeks biasa kau kamu dapat kurang daripada 1.00 ni maksudnya indeks biasa kamu salah sebab pada rendah indeks biasa udara 1.00. Maksudnya apa ni? Udara ni kurang tumpat kan. Jadi kalau indeks biasa dia rendah, maksudnya apa ketupatan dia? Rendah. Ya, ketupatan dia rendah. Okey. Ni kalau indeks biasa dia tinggi, ketupatan dia tinggi. Ah, ha, tinggi. Tapi ramai je yang betul. Kenapa kamu salah ha? Kakak mana yang jawab tu eh? Kita kat sini ketupatan. Okey je kan? Boleh? Boleh boleh. Ah ha, so naik, nak, nak senang kan ingat je. indeks biasa paling rendah udara 1.00. So udara injek biasa rendah masuk udara ni kan kurang tumpat. So dia rendahlah ketupatan dia. Jadi itu menunjukkan kalau indeks biasan dia rendah, ketupatan dia rendah eh. Kalau indeks biasan dia tinggi, ketupatan dia tinggi. Lepas tu soalan tanya apa hubungan antara sudut biasan dengan indeks biasan? So hubungannya apa? Semakin tinggi sudut biasan, semakin rendah indeks biasan. Ah, ha, semakin rendah indeks biasan. Okey, ha so buatlah semakin tinggi sudut biasan semakin rendah indeks biasan ah okey okey lepas tu itu hubungan yang ke, ah, ni yang ni yang hubungan yang tu lah yang keempat okey hubungan yang kelima dia bukan sekali ada buat dia buat sekali dia buat macam dia buat semakin ah, rendah sudut biasan semakin tinggi indeks biasan dan ketumpatan. Ada ha, sekali kan ayat. Dia buat tiga benda ni sekali kan. Ha, tak boleh, tak ada makah. Dia kena asing-asing. Kalau kata hubung kaitkan antara sudut biasa dengan jenis biasa, dan nah tu hubungan keempat. Lepas tu hubungan antara jenis biasa dengan ketumpatan tu hubungan kelima. So dia akan ada dua hubungan kat situ. Faham ke? Faham. Tak boleh sekali kan. Faham ke maksud cikgu? Faham. Okay. Lepas tu next dia nak Semakin apa ni Indeks biasa dengan ketumpatan. So Kamu jawablah semakin Mana indeks biasa dengan ketumpatan. Ha ni lah Okay. Semakin rendah Indeks biasa semakin Rendah ketumpah Ketumpatan. Okay Ha semakin rendah Indeks Biasan Semakin Rendah ke tumpatan. Ha, barulah ada markah keempat dan markah kelima. Kalau kamu gabungkan sudut biasan dengan biasa biasan dengan ketupatan, macam mana nampak markah keempat dengan kelima kan? Langsung, langsung tak ada markah. Okay. Ha, so, kali jangan careless. Okay. Boleh setakat ni? Boleh. Okay, boleh. Lepas tu, so sayang lah ya. Soalan ni soalan senang. So, senang dapat lima markah. Okey, lepas tu kita tengok ni pula. CV-CV fiber optik yang digunakan dalam komunikasi dan perubatan. Okey, sifat fiber optik. Okey, nak jawab soalan ni. Ada berapa aspek ni? Satu, dua, tiga, empat, lima. lima aspek, lima sebab. Okey, sifat dia. Kalau kamu tengok gentian optik. Jangan cikgu tunjuk tajuk cahaya tu lah dalam ni Sekejap eh Kau ingat kan gentian optik Dia mesti Banyak ke sikit Gentian optik dia halus-halus kan Bila halus-halus dia nak kena banyak ke nak kena sikit Kena banyak Ah, ha, Dia kena banyak dia tak, dia tak boleh macam Sebatang tu je tak, dia kena banyak Mana tunjuk balik tajuk eh Dah cikgu rasa cikgu Cahayu eh Cahayu Eh Cahayu kan lag Eh

là lah. mana hand up Aduh, dia kena apa ni aja. Ke backup. Hmm, apa lah ni. Tengoklah kat sini. Okey, ha ah, ni. Ha, contoh aku tengok sini. Ha ah, ni ni kan, ni fiber optik. So fiber optik ni dia banyak ke sikit kalau tengok sini? Dia banyak kan? Betul tak? Banyak. Ah, so kita panggil dia a ah, bundle lah, dia mesti dalam bentuk bundle banyak. Okey, ataupun dia punya istilah dia a ah, sebekas. Okey, dah ah ha, dia sebekas maksudnya banyaklah banyak ataupun dalam bentuk bundle lah banyak ah ha, okey so dia mesti banyak dia punya fiber optik tu dia tak boleh macam satu apa batang ni je tak dia kena tak banyak-banyak banyak ah -banyak -banyak. ha, so kita panggil dia sebekas jadi sifat dia adalah sebekas ataupun kamu tulislah bundle ha okey boleh faham eh faham Okay, So kamu tulis lah kat sini dia punya aspek dia sebekas sebekas fiber fiber optik ataupun bundle ha ataupun ikatan. Ha ikatan. Banyaklah. Okey, kenapa nak kena banyak? Supaya banyaklah pantulan dalam penuh berlaku betul tak? So boleh banyaklah dia boleh banyak banyaklah dia boleh bawa maklumat okey so lebih banyak lebih banyak ah uh, lebih banyak signal dipantulkan okey ataupun lebih banyak cahaya ke ke okay. so lebih banyak ataupun lebih banyak maklumat ah uh, lebih banyak maklumat lebih banyak maklumat okey yang dibawa ha, yang dibawa okey boleh faham ke ni ha respon faham um. okey okey lepas tu Aa, dia punya pembandingan indeks biasan teras dalam dan lapisan luar kan bila nak buat dia punya fiber optik dia ada dua lapisan okey yang ni yang, yang biru tu Teras dalam aa, ni teras dalam lepas tu yang ni kita panggil dia aa, lapisan luar lama dah dalam dah 2 minit lah So teras dalam dia punya dia kena lebih tumpat ke apa teras dalam ni? Lebih tumpat. Ya, yeah, terus teras dalam dia kena lebih tumpat eh. Ah, ha, lapisan luar dia kurang kurang tumpat. Sebab nak berlaku pantulan dalam penuh syarat dia apa? Syarat dia mesti medium lebih tumpat kan? Ah, ha, apa ni? Ke medium kurang tumpat tumpat ha, lebih tumpat ke kurang tumpat so dia mesti lebih tumpat ke kurang tumpat lah ha. okay, tengok sini sebab sini kan ke kurang tumpat tapi dia tak dibiaskan tapi dipantulkan ha. sebabnya lebih tumpat ke kurang tumpat and then sudut tujuh dia lebih daripada sudut genting so akan berlaku pantulan dalam penuh so dia, dia tak akan dibiaskan macam ni ke tak dia akan dipantulkan macam ni tu so, yang jadi pantulan dalam penuh faham tak?